kaya saya ambil video, ha? Apa nama ini lagi? Belia kakak. Boleh saya ambil gambar kamu, ha? Boleh. Belia. Belia kakak. Katak. Frog, ha? Katak frog. Oh, warna dia macam katak. Boleh kamu ambil, ha? Ambil saya. Satu. Oh, macam ini. Bittergourd. Frog bittergourd. Ha? That is the meaning, ah. Ini wild type, ah. Apa? Ini wild. Liar, kah? Hutang. Dari hutang, kah? Bukan hutan tanam. Sama dengan sayur lain, lah. Bukan, oh, bukan, ya. Bukan jaga food. Bukan jaga plant. Oh, kamu tanam. Ah, memang tanam. Oh. Makan macam biasa, lah. Nah, macam biasa. Oh, ulam? Ada ulam? Ulam boleh. Oh. Ulam mentah. Oh, boleh. Kau ambil pun boleh makan. Apa satu? Dua ini. Krokodil. Krokodil. Ikan kakak.